Assalamualaikum guys. Welcome back to Main Adam Channel. Dalam episod hari ni kita nak bongkar setting Pro Stock untuk jentera yang menggunakan chassis MA milik saya ini. Anyway, saya dah pun guna untuk 2 race dah pun jentera ni. In which satu dekat hobi kami dan yang keduanya masa kita buat dekat Toda RC. Dan untuk pengetahuan anda juga, yang setting ni saya belajar daripada owner hobi kami sendiri, itu Bro Mel. Jadi thank you so much Bro Mel sebab sudi share setting ni dekat saya. Dan pada pandangan saya sendiri, yang setting macam ni memang sedap untuk buat race dekat course yang very technical. Cumanya kena counter sikit dari sudut dia punya stability lah. Dari sudut dia punya laju dah memang dah sedap lah. Okay, jadi untuk episod ni yang pertama sekali saya akan bongkarkan yang bahagian depan dia. Lepas tu kita akan cerita pun bahagian tengah. Lepas tu kita akan ceritakan bahagian belakang. Dan kita akan cerita bahagian dia punya engine dan juga gearing. Dan yang last sekali kita akan cerita bahagian dia punya braking lah. Okay, alright. So, tunggu apa lagi? Let's get into it. Okay, so first of all kita nak tengok dia punya depan terlebih dahulu. Anyway, saya menggunakan kit daripada jenis Robo Race guys, kalau anda perasan lah. Okay, so ini saya menggunakan FRP plate daripada jenis fully count dan ianya berketebalan 1.5mm. Dan kalau kita boleh tengok dekat sini kan, saya menggunakan roller bersaiz 13mm untuk ke semua 4-4 1, 2, 3, 4. Semua 4-4 menggunakan roller daripada kit tu sendiri lah, bawaan kit sendiri. Anyway guys, kenapa saya gunakan fully count punya model berbanding daripada contoh lah katakan pakai front plate yang lain kan, adalah sebab saya nak pastikan yang dia punya kedudukan roller ni dia jauh lebih rapat dengan bahagian tayar Sebagai contoh lah, kalau kita pakai front plate yang lain, okay, let's say kita pakai dekat lubang attachment point yang sama, in which kita akan guna attachment point lubang ni kan. Okay, kalau kita pakai dekat sini, kita boleh nampak tak dia punya roller 13 akan berada dekat sini, tahu guys, nampak tak? Dia jauh lebih depan berbanding kalau kita pakai yang fully count punya, kita dapat letak dia jauh lebih ke bawah, so dia lebih rapat lah dengan bahagian tayar. In which function dia adalah untuk supaya kita punya cornering jauh lebih cepat lah kalau nak dibandingkan dengan yang kalau guna roller, dia jauh lebih daripada bahagian tayar. So itulah kalau dari sudut dia punya teori dan punya praktikal dia. Okay, alright. So itu dia punya bahagian atas. Okay, kita terus cerita lah pasal dia punya belakang dan dia punya brake. Untuk bahagian brake saya gunakan yang ni adalah daripada front underguard. Okay, yang ni saya beli secara berasingan. Bila kita beli front underguard ni, biasanya dia akan bagi 2 set lah. Satu set yang berketebalan 4mm seperti mana yang anda dapat tengok dekat depan anda ni, yang mana saya pakai ni. Dan yang keduanya dia akan bagi set yang berketebalan 6mm. Boleh nampak tak? Ni saya ada satu lagi contoh. Okay, so kalau yang 6mm ni dia jauh lebih tebal lah. Nampak? Okay, so dia jauh lebih tebal. Dan biasanya yang 6mm ni kita pakai kalau menggunakan tayar ataupun rim daripada jenis large ataupun extra large, in which dekat dalam saya punya setup ni saya gunakan ridge bersaiz medium ataupun small. Memang sesuai lah untuk gunakan underguard yang berketebalan 4mm instead of menggunakan yang berketebalan 6mm. Okay, so itu bahagian hadapan. Yang seterusnya kita nak cerita pasal dia punya bahagian tengah pula. Okay, yang ni kalau tak salah saya pakaikan side damper plate ni adalah daripada yang jenis FMA. Okay, instead of saya gunakan yang daripada jenis MA punya. Okay, sebab apa tak? Sebab yang MA ataupun yang AR punya type, dia lebih besar dan lebih bagi saya berat sikit dan dia tak cukup sleek lah. Tak sama beza dengan yang FMA punya. FMA punya dia lebih halus dan bagi saya nampak lebih cantik lah. Okay, so cara saya set up dia ialah macam ni. Kalau anda boleh nampak dekat sini kan, okay, between dia punya side damper plate dan dia punya side wing ni, saya letakkan satu spacer. Okay, spacer ni berketebalan 1.5mm guys. Nampak tak? Saya pakai dekat sini satu dan saya pakai dekat sini satu. In which setup ni saya dah pun pernah pakai dekat saya punya chassis VZ untuk Pro Stock juga. Kalau anda tak pernah tengok video tu, anda boleh refer pada list video saya. Okay, saya pakai setup yang sama. Tujuan kenapa saya pakai spacer 1.5mm ni adalah supaya kedudukan side damper ni dia jauh lebih rendah guys. Nampak tak? Dia still ada ground clearance lebih kurang dalam 1.5 ke 2mm, tapi dia
dia punya side damper ni jauh lebih rendah lah, in which bila kita punya weight lebih rendah, lebih rapat kepada kita punya ground, maka kita punya center of gravity pun jauh lebih rendah dan menyebabkan kita punya jentera pun jauh lebih stabil. So basically macam itulah setup untuk bahagian dia punya side damper. Seterusnya untuk setup di bahagian belakang ni, okey, sekejap saya tengok kalau saya boleh buka. Okey, alright. Yang ni tak silap saya menggunakan high grade plate berketebalan 1.5 mili. Yang ni daripada jenis apa saya sekejap kita buka dulu sebab saya tak ingat dia punya model. Saya rasa yang ni yang Japan Cup 2016. So kita boleh tengok dekat sini saya menggunakan ni daripada jenis Japan Cup 2018 guys. Sorry, bukannya Japan Cup 2016. Okay, so ini dia punya rear plate dan saya menggunakan roller yang masih lagi roller yang sama, iaitu roller 13 mili untuk kedua-dua belah, dan saya masih lagi menggunakan tiang yang samalah yang 30 mili punya tiang. Dan cara saya pasang brake plate, kalau kita boleh tengok dekat sini kan. Okey, anda boleh tengok tak? Saya pasang spacer. Okey, saya pasang spacer tinggi lebih kurang macam ni, dan lepas tu saya terus sambungkan dengan brake plate daripada macam ni lah. Okey, sebab setengah orang lah ada yang suka pakai brake plate yang for AR chassis ataupun for MA chassis, tapi saya tak galakkan guys. Sebab apa? Sebab contohlah kan, kalau kata kita nak pakai yang ni ada contoh Okey, contoh ini adalah untuk yang MA chassis punya. Okey, so bila pakai MA chassis, dia punya brake plate dia lebih pendek guys. Nampak tak, dia panjang ni saja. Instead of kalau kita pakai yang brake plate yang kita beli aftermarket punya, dia jauh lebih panjang. Okey, function kenapa kita kena pakai yang lebih panjang ni ialah, yang pertama sekali ialah sebab kita ada ruang untuk kita lekatkan kita punya brake sponge. Okey, sebab kalau yang macam ni kita tak boleh nak lekatkan dia punya brake sponge, dan kalau kita cuba lekatkan pun dia akan senang tanggal sebab dia tak ada pembukaan untuk nak lekat dan dia curvy. Dan itu adalah function yang pertama kenapa kita pakai yang panjang. Dan yang kedua ialah bila kita tengok, kalau tengok daripada sudut sini dari belakang ni, nampak tak dia cover area sampai ke hujung tiang ni guys. Function dia ialah bila kita punya jentera, let's say nak masuk dekat lompat atas track, bila dia jatuh, kemungkinan besar dia boleh jatuh dekat tepi ni tau. Nampak tak? Dia boleh jatuh macam ni. Tapi bila kita pakai brake plate macam ni, ini akan mengelakkan daripada kita punya roller ni tersangkut dekat dinding track. Let's say lah kalau kita tak pakai ni kan, let's say kalau kita tak pakai, kemungkinan besar bila kita lompat jatuh, dia boleh tersangkut kat celah macam tu guys. Macam itulah lebih kurang dia boleh tersangkut kat ni terbalik, let's say terbalik kan. Okey, dia boleh tersangkut kat dinding track macam tu kalau kita tak pakai brake plate yang panjang macam ni. Dan saya dah tengok banyak kali sangat dah jentera-jentera yang tersangkut dekat dinding track disebabkan tak pakai benda ni lah. So dia punya brake plate bawah ni pun dia berfungsi sama macam mana function underguard. So saya sangat recommendkan untuk anda pakai brake plate yang jenis macam ni. Okay, alright, so itu dia punya brake plate, dia punya brake belakang. Dan saya pasang dekat sini. Okey, ini adalah setup macam ni saya pasang dia punya damper belakang. Dan damper belakang ni pun sama juga macam mana damper yang di sebelah depan tadi, di belah tengah tadi. Okey, damper ni bergantung kepada layout track tu sendiri. Okey, ada setengah track tu mungkin kita perlukan kurang damper, ada setengah track kita menggunakan lebih damper. In which kalau setup macam ni saya lebih gunakan pada masa track dekat Todak. Anda boleh tengok dia punya layout sendiri dekat video saya sebelum ni. Untuk layout track Todak saya perlukan damper yang macam ni, in which memang masa race dekat hobi kami saya tak pakai damper kat sini, saya cuma pakai damper dekat tepi, dan lepas tu saya tambah dua damper asing dekat sebelah tiang ni. Okay, tiang di sebelah kiri dan kanan ni saya tinggikan, dan saya letak damper di sebelah kiri dan sebelah kanan ini. So itu setup dekat hobi kami lah. Yang ni saya guna setup ni ialah masa main dekat race Todak. Okey, so itu dia punya bahagian belakang. So kita dah cerita depan, tengah, belakang, dan sekarang ni kita nak bongkarkan sebelah dia punya engine pula. Okey, alright guys. So ini adalah chassis MA, dan kalau kita boleh tengok kat sini saya menggunakan gear 3.5 nisbah 1. Okey, gear berwarna hijau. Okey, nampak tak? Okey, so untuk gear hijau ni kan, untuk setup pro stock ni kan kita tak boleh guna bearing besi. So kita cuma guna bearing plastik. Tapi apa yang penting lah, plastik ni saya akan ambil daripada yang material POM guys. Kita ambil yang material POM, bukannya yang material ABS.
In which kalau anda tengok dekat video-video unboxing saya sebelum ni, saya banyak menceritakan tentang material type of plastik yang diberikan waktu kita beli kit lah. Okay, ada setengah kit dia akan bagi material ABS dan ada setengah kit yang dia bagi material POM, in which yang POM ni dia adalah daripada jenis low friction plastik dan dia lebih kurang geseran nak berbanding dengan plastik pakai ABS. Dan pada pandangan saya sendiri, yang plastik POM ni dia jauh lebih kukuh, lebih tegap kalau dibandingkan dengan plastik ABS lah. So memang very sesuai lah, especially bila kita nak pakai dekat bahagian kita punya gear, supaya kita punya gear punya movement jauh lebih smooth. Okay, so itu dia punya gear. Dan untuk bahagian dia punya engine pula, sekejap kita buka dulu. Macam dekat sini saya menggunakan engine daripada jenis stock tune. Sebenarnya engine ni terpulang juga kepada layout track, cumanya untuk jentera saya ni, okay, untuk MHAC setup macam saya ni, saya dah cuba dengan rev tune, okay, dan saya dah pernah cuba dengan torque tune, atomic tune, tapi saya rasa untuk jentera ni setup ni lebih sesuai kalau kita gunakan torque tune lah. Okay, so untuk yang double shaft ni kita akan gunakan torque tune 2 Pro. Anyway, saya gunakan ini adalah pinion gear. Ini adalah pinion gear plastik biasa yang berwarna purple. Saya tak guna pinion yang warna hitam tau guys, sebab yang warna hitam tu ialah yang carbon punya, in which dia memang lebih keras dan tahan lebih lasak. Cumanya bila anda guna pinion yang carbon ni kan, dia akan lebih mudah untuk merosakkan gigi kita punya counter gear ni, in which kita sayang lah, kita tak nak lah kita punya gear ni rosak kan. Sebab bagi saya lah, gear ni lagi mahal kalau nak bandingkan dengan harga pinion guys. So kalau pinion rosak boleh tukar lagi lah, harga murah lagi. Tapi kalau ni counter gear ni rosak, dia memang harga dia jauh lebih mahal lah, satu set per 10-15 ringgit kan. Pinion ni beberapa sen je. So bagi saya lagi elok lah kalau kita rosakkan pinion daripada kita nak rosakkan kita punya counter gear. Okay, alang-alang dah teringat ni kan, saya nak cerita pasal dia punya tayar dan juga dia punya rim lah. Okay, so kalau anda perasan, saya menggunakan rim daripada size medium dan saya menggunakan tayar low profile daripada jenis material super hard di kesemua empat tayar. Dan dia punya material super hard ni pun empat tayar super hard ni saya gunakan masa dekat track hobi kami, tapi masa dekat track Todak saya dah tukar. Depan saya akan gunakan low friction 2 biji dan belakang masih lagi saya maintain dengan tayar super hard lah. Saya cuma tukar bahagian tayar depan saja. Okey, untuk shaft saya menggunakan shaft 60mm daripada jenis hollow shaft. Sebab saya gunakan hollow shaft ni sebab dia jauh lebih ringan lah bandingkan dengan pakai yang shaft yang biasa. Okay. Ada yang setengah orang yang akan lebih prefer untuk pakai shaft Nachi, sebab Nachi ni dia lebih keras, lebih kukuh kan. So terpulang pada cerasa masing-masing. Anyway, kalau anda nak pilih rim tu kan, kalau boleh pilihlah rim yang kesemua empat rim ni dia punya offset dia tu sama. Okay, offset dia sama, nampak tak? Semua empat rim ni semua offset dia sama, rapat dekat chassis. Sebab ada setengah rim yang dia punya offset dia lebih jauh daripada chassis kan. Sebagai contoh lah kan, ni saya ada satu lagi tayar contoh set. Kalau tengok video-video unboxing saya pun saya ada ceritakan yang tentang offset tayar guys, offset rim. Okey, saya nampak tak? Untuk rim belakang dia akan ada offset lebih jauh daripada chassis, dan untuk rim depan dia lebih rapat daripada chassis. Tapi untuk yang set rim yang saya pilih ni adalah set yang dia berikan empat rim ni semua melekat dekat dia punya chassis. In which kenapa? Sebab lagi dekat tayar tu dengan chassis, jadi dia punya cornering tu jauh lebih cepat lah kalau dibandingkan dengan dia yang jarak dia lebih jauh daripada chassis. So basically itulah peranan dia. Okay. Untuk bahagian lain tak ada buat sebarang apa perubahan. Okey, sebab untuk Pro Stock ni kita tak boleh tebuk rim, kita tak boleh trim tayar, dan kita tak boleh buat sebarang perubahan lah pada rim dan juga tayar ataupun dia punya shaft. So basically dia cuma maintain as it is sajalah. Okey guys, basically itulah semua benda yang boleh saya kongsikan tentang setup Pro Stock untuk MH chassis ini. Anyway, kepada siapa yang nak tambah extra performance, macam biasa, engine pastikan anda brake in, motor kalau boleh anda boost dulu sebelum anda run dekat atas track. Dan kalau nak tambah up sikit lagi performance, anda mungkin boleh tukarkan dia punya hard cowl ni, gunakan yang jenis poly cabinet, sebab lebih ringan jentera anda, maka lebih laju dah jentera anda dekat atas litar. Dan anyway, kalau siapa rasa nak cuba dengan setup ni, silalah cuba, dan nanti jangan lupa untuk update dia punya performance dekat ruangan komen dekat bawah. Okay, cuma adjust damper je, beza dia adjust damper dan adjust dia punya brake saja. InsyaAllah cantik lah
dah run dia dekat atas track. Okay guys, saya rasa setakat dulu video kita untuk hari ni. Kalau anda rasa anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like. Dan kalau tengok lagi banyak video-video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang subscribe. InsyaAllah semoga kita bertemu lagi dalam episod-episod yang akan datang. Ukilah Senyuman, melalui mainan. Assalamualaikum.